Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat mengikuti rancangan Dapur Masak dan Dakwah saya. Ramadan Mubarak saya ucapkan kepada segenap yang mengikuti rancangan kita ini kerana Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberikan kita kesempatan sekali lagi untuk berada pada bulan Ramadan, bulan yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa bulan Ramadan ini dinamakan sebagai bulan yang istimewa? Sebab hanya pada bulan ini Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan banyak perkara yang tidak disediakan pada bulan-bulan yang lain. Itu insya-Allah sepanjang bulan Ramadan ini akan kita sharekan keistimewaan bulan Ramadan. Jadi pada kesempatan kali ini sempena bulan Ramadan, ingin saya kongsikan satu menu Ramadan yang boleh kita gunakan untuk membuka puasa, untuk berbuka puasa. Makanan yang kita nak share ini sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai juadah buka puasa kita. Sebab ramai juga kita lihat bila mana buka puasa kita tak makan makanan yang berat-berat. Kita makan makanan yang ringan-ringan tapi banyak, beraneka ragam. Jadi salah satu makanan yang dijadikan sebagai juadah berbuka puasa adalah masakan mi. Cakap tentang mi ni memang mi ada macam-macam versi, macam-macam rupa mi ada. Jadi pada hari ini ingin saya kongsikan satu masakan mi yang seperti mana yang dikatakan tadi, insya-Allah ia sesuai untuk kita jadikan sebagai juadah berbuka puasa. Sama ada kita nak masak untuk dijadikan sebagai makanan berbuka keluarga kita. Dan bulan Ramadan adalah bulan yang mana kita juga dianjurkan untuk membagi-bagikan, berkongsi makanan dengan orang lain, sama ada ahli keluarga kita atau pada jiran tetangga kita, kerana pada bulan Ramadan ini Allah Subhanahu Wa Taala antara lain menjanjikan bila mana kita memberi orang berpuasa, berbuka puasa, maka kita akan mendapatkan ganjaran pahala puasa dia. Kalau pada hari itu dia melakukan solat sunat, dia baca Quran, dia bersedekah dan berbagai macam lagi amalan baik yang dia lakukan, kita berikan dia buka, kita juga akan mendapatkan ganjaran pahala dia. Best kan? Jadi jangan lokek-lokek tau, kan? Jadi itu sebabnya insya-Allah pada hari ini saya nak sharekan masakan mi Hong Kong atau black pepper mi Hong Kong. Tentulah mi Hong Kong kita katakan merupakan masakan yang common, tapi kalau kita biasa makan mi Hong Kong ni lah, kan? Ada yang okey, ada yang tak okey. Tapi yang ini insya-Allah, kan? Berkat bulan Ramadan ni kita masak dengan penuh ikhlas, jadinya mesti okey. Okay? Jadi tanpa lengah waktu lagi, mari saya tunjukkan bahan-bahan untuk kita memasak mi Hong Kong. Dan insya-Allah untuk masak mi Hong Kong ni kita boleh gunakan mi kuning. Kita juga boleh menggunakan mihun. Dan kita juga boleh menggunakan kuih tiaw. Tapi bagi saya, untuk masakan mi Hong Kong hari ini, saya gunakan
2 paket mi kuning, kan? Sebahagian untuk kita keluarga berbuka puasa, dan sebahagian lagi bila mana ada kelebihan kita akan sharekan kepada jiran-jiran kita, okay? Dan bahan tumisan untuk mi Hong Kong kita tak perlukan bawang besar, maksudnya kita memerlukan bawang putih. Kita memerlukan bawang putih. Ini seperti mana yang saya katakan, dan saya suka terlebih dahulu menyediakan bahan-bahan masak, bawang putih, bawang besar, cili, semua saya dah blend. Jadi ini sebahagian dia lah. Saya tak campurkan semua, taruh satu kontainer, sebab nanti kita ambil. Kadang-kadang boleh menyebabkan contaminated, dan makanan tu akan jadi rusak. Jadi saya bagikan pada kontainer yang kecil-kecil macam ni. So bila mana nak gunakan, dan saya hanya ambil daripada sini. Ni bawang putih, insya-Allah kita akan gunakan lebih kurang 4 atau 5 ulas. Kemudian bahan-bahannya, ada fish ball, fish cake, udang, isi ikan kurau. Ini optional lah, kalau siapa yang nak boleh, siapa yang tak nak pun boleh. Okay, tapi paling tidak pun ada fish ball, fish cake. Dan saya juga, kalau kita biasa makan dulu-dulu mi Hong Kong, dia ada daging, cuma sekarang dah agak kurang lah. Jadi untuk masakan mi Hong Kong ni saya menggunakan dah daging. Jadi kita punya mi Hong Kong tu ada macam-macam rasa. Rasa daging ada, rasa udang ada, rasa ikan ada, rasa fish cake ada, fish ball ada, dan kemudian sayur. Jadi sebagai bahan-bahan tumis je, selain daripada bawang putih, kita perlukan ini itu oyster sauce, dan oyster, ataupun ini apa namanya, ya Allah, sos tiram. Kadang-kadang waktu nak cakap ni dia berhilang tak. Dan kemudian kita gunakan black pepper, dan yang ini kita gunakan yang kasar. Dan kita juga gunakan lada putih atau lada sula. So inilah bahan-bahannya, kita lihat tak banyak, tapi dia akan menjadikan mi Hong Kong kita mi Hong Kong yang sedap, insya-Allah. Mari saya tunjukkan cara-cara kita menyediakan masakan black pepper mi Hong Kong. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti yang dikatakan tadi, insya-Allah saya akan tunjukkan cara-cara kita nak memasak black pepper mi Hong Kong. Cakap tentang mi Hong Kong ni, dia dinamakan sebagai mi Hong Kong. Terkenal lah dengan mi Hong Kong, tapi tak tahulah sama ada dia senasib dengan mi siam ke, tak tahulah. Kita tahu tentang mi siam kan. Mi siam tu dinamakan mi siam. Siam adalah negara Thailand, Siam. Kalau kita pergi Siam, kita pergi ke Thailand, kita takkan jumpa kan apa yang dinamakan sebagai mi siam. Sama juga dengan mi Bandung. Bandung tu kat Bandung, Bandung Indonesia. Dan kalau kita pergi Bandung, kita takkan jumpa apa yang dinamakan sebagai mi Bandung. So mungkin jugalah mi Hong Kong ni dia senasib lah juga dengan mi yang sewaktu dengannya tadi tu dinamakan mi Hong Kong, tapi bukanlah ia berasal daripada Hong Kong. Tapi yang jelas masakan ini merupakan masakan orang-orang Cina. Tapi dah begitu popular daripada dulu lagi, daripada saya ingat daripada zaman Kak Gelang dulu. Kan? Sebab restoran halal zaman saya, zaman 60-an, 70-an ni tak banyak. Salah satunya adalah Hawa Restaurant. Yang mana ketika itu kalau kita makan mi Hong Kong ke, beli mi Hong Kong ke, bawa balik dibungkus dengan upih. Dulu tak ada bungkus-bungkus macam sekarang ni, dibungkus dengan upih. Kita dapat betul-betul rasa kesedapan masakan mi Hong Kong. Tapi hari ini banyak jugalah orang namakan dia juga ada jual mi Hong Kong, tapi bila mana kita makan, mi nya ke mana, Hong Kong nya ke mana. Okay, insya-Allah pada bulan Ramadan yang mulia ni, marilah kita lakukan seperti mana yang dikatakan tadi,
kita buat apa sekalipun ikhlas kerana Allah, especially bulan Ramadan. Dan di mana kita sediakan makan, sama ada makanan berbuka atau makanan sahur, ya, sediakan dengan ikhlas, sebab itu bukan satu perkara yang kecil di sisi Allah, tapi satu perkara yang sangat besar, yang Allah pandang dia sebagai satu amalan yang sangat besar, sehingga Allah menjanjikan siapa yang memberi buka kepada orang yang berpuasa, dia akan mendapatkan pahala puasa dia. Sama juga siapa yang memberikan sahur, dan dengan usaha kita menyediakan makanan sahur sehingga orang lain boleh berpuasa dan dapat bertahan berpuasa kerana usaha kita, juga kita akan mendapatkan ganjaran pahala orang yang berpuasa. Memang ada dikatakan di dalam Al-Quran, barang siapa yang melakukan kebaikan, maka barang siapa yang mengembangkan sesuatu kebaikan, maka dia juga akan mendapatkan pahalanya dan pahala orang yang melakukan. Falahu ajruhu wa ajru man amila biha. Dia juga akan dapat pahala dan pahala orang yang beramal daripada usaha dia. Jadi InsyaAllah sambil-sambil itu saya nak panaskan kuali dulu. Okey, bercakap tentang nak masak mi Hong Kong ni, dia ada dua tahap. Okey, tahap pertama, tahap kita nak bikin kuah dia dulu. Kenapa kita nak bikin dua tahap? Sebab mi bagusnya kita makan waktu segar, jadi tak kembang, kan? So sebab tu kita bikin kuah dia dulu, kan? Dan lepas bikin kuah, kita taruh tepi. Dan bila mana kita nak makan, baru kita masukkan mi dan kita masak untuk seketika. Jadi bila mana mi Hong Kong yang kita sediakan, itu mi yang segar, ya, tak terlalu kembang dan tak terlalu kering lah, tak terlalu, maksudnya tak terlalu kejung lah mi dia. Kan? Jadi first kali kita nak bikin tahap pertama, nak bikin kuah dia dulu. Kita taruh minyak ni. Bismillah wa ala barakatillah. Pertama sekali kita nak goreng daging dan udang kita dulu. Kenapa kita nak kena goreng daging ni dulu? Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, ada orang dia tak suka makan daging masak. Macam saya, keluarga saya, anak-anak saya tak suka makan daging yang masak. Jadi kalau kita masakkan mi, kalau kita taruh daging, nanti daging semua dia akan tepikan kat berputar main cantik lagi, kan? Dekat piring dia tu, pinggan dia ada daging, ada sayur macam-macam. Mana yang tak makan itu dia hias dekat tepi pinggan. Jadi sebab kalau bila saya goreng dulu, dan goreng pun kita rasanya lain. Daging yang kita goreng dulu dan kemudian daging yang tak ada digoreng, rasa lain. Tapi sekali kita nak goreng daging dulu. Nanti daging yang kita dah goreng sedikit, setelah kita masakkan, jadi masakkan kuah, daging dia rasa dia lebih berbeza. Jangan goreng sampai garing, ya. Kita nak daging ni digoreng sampai garing. Sudah itu kita goreng kita punya udang pula. Goreng udang ni agak penting sebab nanti kita punya minyak tu dia akan ada perisa udang. Udang pun sama. Kalau udang kita goreng dengan udang kita tak goreng itu berbeza.
agak berduri. Ini kita goreng mudah ni dah bau dia pun ya, bau dia naik. Bau dia naik. Asalkan kita bau dia naik. Ini kita goreng sikit udang. Api jangan besar, dan kita dah boleh taruh bahan-bahan yang lain. Yang pertama sekali, itu yang dikatakan bahan tumis untuk mi Hong Kong ni, kita gunakan bawang putih. Dia tak gunakan, kalau orang Melayu mungkin lah, ni masakan Cina. Dan yang saya pelajari, dia gunakan bawang putih saja. Jadi bawang putih lebih kurang dengan kita punya jumlah mi ya, lebih kurang 4 atau 5 ulat lah. Bawang putih tak lebih sikit sedap. Jadi jangan terlalu banyak. Setelah itu kita masukkan lada hitam. Lada hitam pun sama juga. Kalau kita dah taruh air, dah taruh apa, baru kita taruh lada hitam, dia tak sama. Nanti kita dia punya rasa lada hitam menyengat. Ini kalau macam kita goreng dulu, dia tumis dulu lada hitam, dia tak akan begitu menyengat dah. Dan kita masukkan kita punya oyster sauce. Setelah masukkan oyster sauce, kita boleh masukkan air sedikit. Kemudian kita dah boleh masukkan air ikut jumlah mi kita lah. Ikut jumlah mi. Seperti mana yang dikatakan tadi, masak mi Hong Kong ni, cara saya lah, saya buat 2 tahap. Pertama bikin kuah dia dulu, kemudian baru kita masukkan. Bila mana nak makan, berapa banyak kita nak makan, ketika itu kita masukkan mi dia. Dan kalau kita tengok orang bikin mi Hong Kong ni, mereka akan letak ini tepung jagung untuk memekatkan kuah dia. Betul tak? Cuma cara masakan saya ni, kita tak perlu. Kuah akan jadi pekat, dan kuah mi Hong Kong dia akan jadi pekat tanpa memerlukan tepung jagung. Kita akan gunakan tepung yang ada dekat mi. Nanti bila mana kita masak, mi akan tepung yang ada dekat mi ni akanlah larut. Dan cakap pasal mi ni, saya suka gunakan brand ni lah. Saya bukan tak nak promote brand ni, tapi awak tengok paket dia lah. Kenapa? First sekali dia halal. Kedua sebab dia tak banyak bahan pengawet. Ada mi yang kita beli kadang-kadang kita masak kita makan mi dekat kedai-kedai, kan rasa dia punya ragi begitu terasa sangat. Itu boleh hilangkan kita punya selera lah. Especially saya, kalau saya rasa ragi agak kuat, saya akan hilang selera saya untuk makan masakan tersebut. So jadi saya sesuai untuk gunakan yang ni. Dan jadi kita tengok, kita akan masukkan air ikut jumlah ni yang kita nak masak, berapa orang yang nak makan. Kita ikut jumlah. Yang masak mi Hong Kong ni, dia kuah dia bukan macam mi sup. Mi sup kuah dia banyak. Mi Hong Kong ni dia tidak banyak. Kuah dia tak banyak. Jadi kuah saya dah masuk, kita dah boleh besarkan api. Kemudian kita masukkan 1 cube ikan bilis. 1 cube ikan bilis. Ini mesti nak ada. 1 cube ikan bilis mesti nak ada.
Tadi kita letak, kita tumis lada hitam kita, lepas tu kita taruh air, kita letak lagi sedikit dan lada hitam. Yang kedua ni jangan letak terlalu banyak lah. InsyaAllah perlu, mesti nak cuba. Dan dia mi Hong Kong luar daripada yang biasa. Memang selalu kalau saya masakkan keluarga itu berulang-ulang lah makan. Sebabnya tadi kenapa antara lain saya bikin mi Hong Kong dengan cara 2 tahap. So kita boleh ulang-ulang, kan? Boleh ulang-ulang makan. So siapa yang, of course lah, masakan yang bulan Ramadan ni, masakan mi yang macam ni, terus terang dikatakan dia sesuai untuk dijadikan sebagai juadah berbuka. Tapi kalau kita okey, keluarga okey untuk makan mi sebagai sahur pun boleh juga. Cuma seperti mana yang dikatakan, orang kata kalau sahur ni yang bagus makan makanan berat seperti nasi atau cereal lah. Diorang tak makan nasi, dia makan Quaker Oats. Itu pun okey juga. Untuk makan mi okey boleh, bagi setengah orang. Dengan makan mi dia boleh tahan. Tapi yang bagusnya sahur tetap makan nasi, especially kalau saya lah. Saya sahur mesti nak makan nasi. Cakap tentang makan sahur ni, sahur merupakan satu yang sangat-sangat digalakkan bila mana kita nak berpuasa. Kita makan sahur pun kita dapat ekstra pahala. Kita makan sahur pun ibadah puasa kita akan jadi lebih baik. Tapi sahur bukan syarat sah dan tak sah puasa. Dengar yang? Sahur bukan syarat sah dan tak sah puasa. Ramai orang ambil ringan, suruh belajar, tak nak belajar. Dan kemudian bila mana dia tak bangun puasa, dia terus tak puasa. Bila mana tanya, hari ni asal tak puasa? Semalam tak bangun sahur. Siapa yang kata? Siapa yang kata kalau tak bangun sahur kita tak boleh puasa? Sahur bukan syarat sah puasa. Sahur bukan syarat puasa, dia pun bukan rukun puasa, tapi dia sunat puasa. So jangan cari alasan. Jangan cari alasan untuk tak nak berpuasa. Dan kemudian dah ini semua, kita dah boleh masukkan daging kita. Dah boleh masukkan daging kita. Kita boleh masukkan fishball, fish cake kita dari ikan, isi ikan kurau. InsyaAllah. Kemudian kita taruhkan sedikit lada putih. Tadi lada hitam, black pepper. Ini white pepper pula kita dah letakkan. Untuk garam kita tak letak dulu, sebab fish cake dan fish ball kita ada garam. Cuma kalau nak letak, kita boleh letak perisa kita. Boleh letak perisa, boleh letak. Sekarang ni kita boleh letak sedikit perisa. So macam ni lah. Kita punya tahap pertama. Dan tadi kita ada sayur, cuma sayur kita akan masuk dulu, kita akan masuk nanti bersama dengan mi. So macam inilah kita punya kuah mi Hong Kong. Bila mana dia dah mendidih, kita boleh letak tepi dan kita go to phase 2 atau tahap kedua memasak mi Hong Kong. Kita ambil satu periuk lagi, kita ambil satu lagi periuk yang lain. Kemudian kita masukkan kuah. Kita punya stok ni, kita masukkan stok kita. Jadi
Tadi kita cakap tentang bulan Ramadan, merupakan bulan yang sangat istimewa. Kenapa istimewa? Sebab hanya pada bulan Ramadan ada perkara-perkara yang Allah SWT tentukan tak ada pada bulan-bulan yang lain. Antara keistimewaan bulan Ramadan adalah bulan Ramadan merupakan bulan yang Allah janjikan untuk ampunkan semua dosa-dosa kita. Bulan Ramadan, Allah akan menjanjikan untuk mengampunkan semua dosa-dosa kita, dosa yang telah kita lakukan selama dalam kehidupan kita akan dihapuskan oleh Allah bila mana kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Tapi dengan syarat, dosa kita itu akan dihapuskan bila mana kita memasuki bulan Ramadan dengan dua sifat. Dan syarat untuk dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah adalah kita memasuki bulan Ramadan dengan dua sifat. Apakah dua sifat tersebut? Itu dijelaskan oleh Nabi SAW. Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang memasuki bulan Ramadan, pertama sekali dengan sifat atau perasaan iman. Dia memasuki Ramadan atas dasar iman. Maksudnya atas dasar iman kita berpuasa, kita masuki Ramadan, kita nak beramal dan berpuasa pada bulan Ramadan sebab kita beriman kepada Allah. Nak melaksanakan nak mentaati perintah Allah. Kita beriman kepada apa sahaja yang Allah janjikan tentang keistimewaan bulan Ramadan. Kita beriman, berarti kita percaya dan kita yakin. Itu pertama. Dan kalau kita masuk Ramadan dengan tak ada perasaan iman, tak ada keyakinan pun bila mana dikatakan bulan Ramadan, Allah memberikan keistimewaan ini, keistimewaan itu, kita pun tak heran pun. Berarti tak ada itu perasaan iman dan takkanlah kita mendapatkan keistimewaan tersebut. Okay. So yang kedua, wahtisab. Dengan perasaan mengharapkan. Dengan perasaan mengharapkan. Mengharapkan apa? Mengharapkan tentang segala keistimewaan dan kebaikan dan keberkatan bulan Ramadan. So kalau kita masuk bulan Ramadan dengan dua sifat ini, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akan diampunkan semua dosa-dosa dia yang lalu. So itulah antara keistimewaan bulan Ramadan yang tak ada pada bulan-bulan yang lain. So kita pun masukkan mi kita ni. So kita lihat, kita celur mi kita dalam kuah mi Hong Kong. Kita tak celur lain. Kita tak celur lain lepas tu kita masukkan mi yang sudah celur, tidak. Kita celur ni kuah kita, mi kita di dalam mi. So kita gaul-gaul, kacau sampai mi kita kembang. Bukan saja kembang, nanti tepungnya akan larut ke kuah. Itu yang membuat kuah menjadi pekat. Keluarga saya ni suka makan mi Hong Kong, jadi sebab tu first punya saya taruh lebih sikit. Ini nanti kuah dia ada, kan? So nak ulang lagi makan mungkin lepas solat tarawih ke, lepas solat tarawih nanti malam. Makan lagi selalu kan macam tu, kita makan kan berulang-ulang. Tak apa, tak ada masalah. Ya, tak ada dosa pun kalau kita nak buat macam tu. Nak makan berulang-ulang tak ada dosa pun. Asalkan tak memudaratkan, okey. Jangan sampai makan tapi in the end tak dapat beribadah. Itu yang tak okey tu. Itu yang KO, ingat. Dan Allah dah pilih kita untuk masuk dalam bulan Ramadan ini. Allah beri kita peluang untuk sekali lagi untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Jangan kita sia-siakan. Belum tentu
Ramadan yang akan datang kita akan dipilih lagi. Selalu anggap macam tu. Selalu anggap macam tu. Mungkin bulan Ramadan yang akan datang kita tak diberi peluang lagi. Rugilah kita kalau bulan Ramadan yang sekarang ini yang kita dah terpilih, lepas tu kita sia-siakan. Okay, kita tengok kuah dia ni, dia dah agak pekat sikit. Nampak tak? Without kita letak, without kita meletakkan apa tadi? Tepung jagung. Dan insya-Allah baru kita masukkan sayur kita. Masukkan sayur sama juga. Sayur jangan masuk terlalu banyak. Ini kita simpankan untuk yang ini. Yang balance tadi tu, balance kuahnya. Kita rasa kurang. Kuah dia kurang. Kita tambah air sikit. Kita boleh tambah air. InsyaAllah. So seperti mana yang dikatakan tadi, jangan kita sia-siakan peluang yang Allah berikan kepada kita ini. Kita tunjukkan kita punya appreciation kepada Allah. Terima kasih kita, ya Allah, yang telah memberikan aku sekali lagi peluang untuk bertemu dengan bulan yang mulia ini, dengan kita beramal. Kita tunjukkan kita punya penghargaan kita kepada Allah. Ya Allah, Engkau telah memberikan aku peluang, aku nak gunakan. Aku tak akan sia-siakan peluang ini. Itu cara kita menunjukkan kita punya tanda syukur kita kepada Allah. Sebab apa? Kita pun tak tahu bahawa hari ini hari pertama, walaupun hari pertama ni kita berjaya untuk masuk ke bulan Ramadan, tak berarti kita akan dapat mengharungi atau berada pada bulan Ramadan secara keseluruhannya. Kita pun tak tahu. Okey. So inilah dia mi Hong Kong kita. Kita tengok mi dia, jangan terlalu kembang, tak terlalu kembang. Kita boleh tunggu sekejap lagi. Dan kita tengok kuah ni seperti mana yang saya katakan. Awak boleh nampak kuah dia agak pekat. Dia bukan macam miso. Kuah dia agak pekat. Kita tunggu lagi. Kita kacau-kacau lagi seminit dua. InsyaAllah kita akan lihat kuah dia akan jadi lebih pekat lagi. So whatever it is, walaupun kita berpuasa sekalipun, merasa makanan itu merupakan satu kemestian. Jangan masak tanpa rasa dan jangan jadikan puasa sebagai alasan. So tadi kita baru letak garam dan saya nak rasa dulu cara merasa masakan pada tak kala kita berpuasa. Kita ambil sedikit lah, jangan banyak-banyak. Kita ambil sedikit, kita rasa kat lidah kita, lepas tu kita buang dan kita komok-komok. Okay? Bismillah. Masya Allah, sedap, betul-betul sedap. Awak nak kena cuba. Saya nak kena kumur-kumur dulu, nanti dia ketuk telan kan. So ingat, walaupun kita berpuasa, kita tetap boleh merasa makanan. Merasakan makanan satu kemestian. Jangan sampai kita kasih orang makan, keluarga ke jiran sebelah, lepas tu masakan kita tak sempurna. Okay? So inilah dia mi Hong Kong atau mi Hong Kong black pepper kita. Jangan tak cuba, mesti nak cuba. Okay? So mudah-mudahan insya-Allah usaha kita, keikhlasan kita menyediakan makanan pada bulan Ramadan ini diberkati oleh Allah dan dibalas dengan balasan yang seperti mana yang Allah janjikan, dan kita akan mendapatkan pahala puasa orang yang berpuasa daripada makanan yang kita
usahakan atau kita berikan kepada mereka. So insya-Allah saya memerlukan sokongan daripada anda untuk terus menyokong rancangan ini dengan pertama sekali subscribe dan dengan tekan butang subscribe, kedua dengan share. Jika anda lihat rancangan ini rancangan yang baik yang boleh memberi manfaat kepada orang lain, sebab sekarang ni kita nak belajar agama, setakat cakap pasal agama pun orang tak suka. Itulah inisiatif saya menggunakan ilmu yang ada dalam bidang masakan untuk saya gunakan sebagai wasilah sambil mengajar masak sambil saya sampaikanlah nasihat-nasihat agama. Jadi kalau rasa rancangan saya ini baik, sharekanlah agar lebih ramai orang lagi boleh mendapatkan manfaat. Seperti mana yang dikatakan, di luar sana tak banyak orang nak belajar agama. Kalau setakat agama, setakat ceramah saja, itu tak banyak orang. Sebab itu saya rubah sedikit dengan menyelitkan nasihat agama dalam rancangan memasak. Okey. Jadi mudah-mudahan ibadah kita pada hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan ganjaran yang setimpal, dan kita sentiasa dapat terus kekuatan, kesihatan untuk kita mengharungi sepanjang Ramadan ini. Sekian daripada saya. Ramadan Mubarak. Selamat berpuasa, selamat beramal ibadah, dan sehingga kita bertemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mi Hong Kong ni berkena dengan cili api kicap ni. Nenek mentua datang pun tak sempat salam ni. Confirm memang tak boleh angsa.